Puasa hari Arafah sehari disuratkan pahala dua tahun lepas dah dan dua tahun tak lepas lagi. Tak apa lagi. Dan disuratkan dia daripada orang qanitin. Siapa dia puasa hari Arafah? Dah kita tak sel kau susah. Tak sel kau sesak. Tak sel kau serabut. Puasa 4 hari masuk hari ke-4 kita puasalah. Sajak aku puasa 4 hari pada bulan Zulhijjah kerana Allah Taala. Maka orang ni Allah Taala kata, Nabi kata, Allah Taala menapi tak ada susah dan menapi apa tak sesak. Walaupun duit piti tak ada tapi hati kaya. Ni hok nak. Dah, benda sabuk ujian Tuhan pun tak sabuk apa, tak jadi susah. Sebab apa? Sebab ia ada penuh puasa pada 4 hari bulan Zulhijjah. Tak jaga tak jadi serabut. Ha, ni kelebihan dia. Tengok hari kelima pula. Dan hari yang kelima daripada bulan Zulhijjah ni gapo pula weh? Diperanakkan Nabi Musa alaihi salam. Jadi Nabi Musa ni sebut dalam kitab ni beranak 5 hari bulan Zulhijjah. Ha, 5 hari pada bulan Zulhijjah. Bagi siapa puasa pada hari ini, hari 5 ni, nasyaya dilepaskan daripada nifaq dan aman daripada azab. Dua perkara juga. Puasa hari kelima pada bulan Zulhijjah, dua perkara Nabi kata. Dah, yatamonyo, dah, aman daripada azab. Azab tu hetak no. Selamat tu mana aman. Akhirat dok kira lah tu. Pasal lagi selamat daripada munafik. Tak jadi golok mata dua. Mulut dengan perut ni sama kecek. Tak jadi sifat orang munafik, mulut kau lain, perut kau lain. Nah, maka lalu tu siapa dia pergi puasa hari kelima, Allah Taala tak boleh jadi munafik dan Allah Taala jaga aman selamat daripada azab Allah Taala di akhirat nanti. Tu hari yang kelima. Ha, terbagi orang puasa nampak pak akhirat ke tak lah. Saya belaka tu deh. Tu baru lima je baru. Ni pula. Hari yang kena dibukakan di aman. Hari yang kena dibukakan yakni dibenarkan oleh Allah Taala atas Nabi Muhammad di dalam negeri Khaibar. Jadi Nabi yang kelik Madinah yang perai banyak. Dah, perai banyak untuk nak dingi agama Allah Taala. Tapi setengah daripadanya perai Khaibar ni Allah Taala we benar Nabi. Tapi benar Nabi bermolek bertelah dengan ni hari pada bulan Zulhijjah masa yang perai Khaibar. Ha, dah. Lepas tu siapa dia puasa? Dan siapa dia puasa hari yang kena ni? Dah. Bagi siapa puasa ia pada hari yang kena pada bulan Zulhijjah? Ditilik Allah Taala kepadanya, kepada barang siapa hak puasa ni hari pada bulan Zulhijjah. Ditilik sini kita kena ingat tu diwir rahmat. Dan barang siapa menilik Allah Taala kepadanya, siapa-siapa dia Allah Taala dapat wir rahmat kepada dia ni, maka orang ni tiada diseksanya selama-lamanya. Ha tu hari 7 hari yang ni. Puasa hari ni sehari saja aku puasa sunat bulan Zulhijjah, saja aku puasa ni hari pada bulan Zulhijjah kerana Allah Taala. Allah Taala tilik dengan cara rahmat. Tak ada tilik dengan cara merka dah. Pas Nabi kata pula, siapa-siapa dia bila Allah Taala tilik dengan cara rahmat, orang ni tak kena azab sampai bila-bila dah. Ha tu hari ni, taruh molek tu subuh boleh kau cek molek. Tapi tu tangga hari poi, hari poi. Lebih belakang tu, tengok 7 pula. Kita baca perhabisan dah. Hari yang ketujuhnya pula, bagi siapa pada yang ketujuh dah. Bagi siapa yang ketujuh ni, hari yang dipadankan padanya pada hari 7, padan apa? Akan api neraka jahanam. Jadi Allah Ta'ala mampu api neraka hari 7 pada bulan Zulhijjah. Lah ni nanya lah lulu, bulan Ramadan baru ya katuk ya warul qatil abwaab jahannam, ya katukkan segala pintu neraka, ya tak mampu balik. Tapi katuk pun tak tubik dah katuk apa. Tapi mari pul 7 daripada bulan Zulhijjah ni mampu api katuk, mampu dulu. Bila ya mampu api dan lagi ditutupkan pintunya, katuk pintu pula. Kerana melia hari 7 pada bulan Zulhijjah ya mampu api neraka, ya katuk pintu. Dah, maka tiada dibuka daripada pintu tu malaikat lalu 10 harinya. Tak buka, 8 pun tak buka, 9 dok, 10 dok. Hari 11 buat buka pintu semula, perhidup semula. Jadi depan hari api neraka jahanam apa? Mulai daripada hari 7 bulan Zulhijjah. Dah, 8, 9, 10. Hari 11 baru buka semula. Apa tu? Kerana meliakan daripada hari 7. Pasal apa dia puasa hari tu tak nak kecek dah lah. Api neraka lagi mampu. Ha, pas kita puasa pula, azab-azab Allah Ta'ala insyaAllah tak kena dah kita kena kelebih sangat pada hari tu.
Ha, 7 hari dah lah. Tengok 8 pula. Dan hari yang ke-8 hari tarwiyah. Ha, kalau kita cacai pun hari wak persiapan untuk nak pergi menuju kepada Mina, nak kerjakan rukun haji wukuf di padang Arafah. Yang hari ke-8 lah. Ada yang pergi 9 pun ada. Tapi banyaknya hari yang ke-8. Kita cacai kapun hari tarwiyah. Ha, dah. Hari 9 tu hari Arafah. Lepas tu bagi siapa puasa pada hari tarwiyah tu, diberikan Allah Ta'ala daripada pahala bagi yang tiada mengetahui akan dia. Pahala yang Tuhan nak wui kita puasa hari tarwiyah tu, tak ada siapa dia tahu. Atau 9 juta kau, 10 juta kau, dah, wui sami serga kau, wui mahligai kau, dia tak ada royak. Nabi tak ada royak. Pahala yang Tuhan nak wui kepada orang puasa tarwiyah dengan malak penutup dengan hari lapis hari tu, tak ada siapa tahu pahala tu banyak mana. Malaikat Allah Ta'ala saja yang tahunya. Wui kepada orang puasa tarwiyah hari kelapai. Saja aku puasa hari kelapai daripada bulan Zulhijjah kerana Allah Ta'ala. Ay malah buah hari lapai tak apa, betul hari lapai tak apa dah. Saja aku puasa sunat bulan Zulhijjah kerana Allah Ta'ala. Cukup lapai hari. Lapai hari ni golek orang tak puasa ni. Sebab hari ni kita boleh kenal, dia kata, oh, daripada 1 Zulhijjah sampai 10 ni, kelebihan berlaku. Puasa tarawih ni, tarawih ni. Pada Nabi kata, tak ada dah hari. Yang paling kasih Allah Ta'ala kot, tak ada 10 hari pada bulan Zulhijjah. Ha, sehingga menimakan, dah, menimakan amalan menambung, kita tambah lagi, puasa tu, milih hari seolah puasa setahun. Semayang malam, sama malam, dua malam, supaya kita hidupkan malam tu pada dah. Ha tu daripada 1 Zulhijjah sampai kepada malam raya. Ha deh. Lepas tu hari 9. Hari 9 tu kak deh. Ha, kita pakai goyak dengan papah dengan muluk-muluk dah lah. Hari 9 tu tengah katanya bila siapa dia puasa hari yang ke-9 tu kak, dia beri pahala. Ha deh. Allah Taala hari masuk lah hari 9 ni. Bagi siapa surat kan, ha, bagi siapa dia disurat dengan puasa 2 tahun lah yang telah lalu yang kemari. Puasa hari Arafah hari disuratkan pahala 2 tahun lepas dah dan 2 tahun tak lepas lagi, tak apa lagi. Dan disuratkan dia daripada orang qanitin, siapa dia puasa hari Arafah, nama dia saling nama tak nama qanitin. Behing mana? Behing tanda. Behing mana? Behing natung. Ni dak dah. Behing mana? Qanitin. Behing ya wa amal ibadah. Memak mana? Memak qanitin. Tukar nama. Siapa dia tukar? Malaikat tukar. Ada dah pada gubih, tak dah pada qanitin. Mak apa tak ada dah mak qanitin. Ha tu puasa hari tu sehari. Pasal itu qanitin belaka dah ni. Sulih orang buat amal ibadat. Kalau orang panggil nazi apa nama ni? Allahumma arisna, Allahumma arisna wala tajalna minal qanitin. Hak tu orang yang rugi, orang putus asa qanitin. Ha qanitin ngak puasa, qanitin ngak tahluk ni. Ha